بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وحزم الأحزاب وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Yang berbahagia Tuan Imam yang dirahmati oleh Allah, pengerusi dan seluruh jawatan kuasa penganjur kuliah kita, pimpinan-pimpinan organisasi, ibu-ibu, bapak-bapak muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Pertama dan selamanya, malah sama-sama kita merakamkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah dan masih memberikan kepada kita dengan nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah, kita berhimpun di bulan Jamal Akhir, tuan-tuan sekalian, meninggalkan bulan Jamal Awal yang syarat dengan peristiwa-peristiwa besar di zaman Al-Rasul sallallahu alaihi wasallam dan juga sepanjang sejarah Islam. Ya, di bulan Jamal Awal tuan-tuan sekalian berlangsung peristiwa iaitu pembunuhan kepada tokoh Islam yang juga merupakan anak sepupu kepada Al-Rasul, kepada Nabi yang kita cintai, tuan-tuan. Siapa tokoh ni, tuan-tuan? Abdullah bin Zubair. Menaik kisah Abdullah bin Zubair, tuan-tuan, kalau kita lihat catatan yang disebut dalam sirah tuan-tuan berkaitan kisah Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ni seorang tokoh besar, hingga Nabi menggelarkan Sayyidina Umar sebagai Al-Faruq, orang yang dapat bezakan antara hak dan batil. Kita menggelarkan Sayyidina Umar sebagai Abul Futuhat, yakni bapa pembukaan, tuan-tuan sekalian. Sayyidina Umar zamannya adalah zaman perasaan kuasa. Hebat Sayyidina Umar ni, tuan-tuan, kalau dia berjalan di lorong, habis syaitan pun lari, kanak-kanak pun lari. Bukan kata Sayyidina Umar dia sekeh kepala, kepok kepala, pulah telinga, tidak. Tapi ada aura garang, tuan-tuan sekalian, backing, tuan-tuan sekalian. Macam kita ni cikgu disiplin zaman sekolah dah. Nampak jadi disiplin lalu kat koridor, kat kereta senyap, pelajar-pelajar garang, ibu-ibu sekalian. Sayyidina Umar begitu juga. Jadi satu hari dia berjalan, budak-budak semua pakat lari. Seorang budak kecil tak lari, duk main lagi. Sayyidina Umar berbual dengan wahai budak, dia kata, pasal apa kamu tak lari? Kawan-kawan kamu semua lari. Gurau Sayyidina Umar. Dan budak ni jawab, dia kata, mengapa aku lari, aku tak buat salah. Sayyidina Umar tertarik dengan budak ni, dia tanya wahai budak, siapakah ayah kamu? Siapakah ibu kamu? Oh, jawab budak ni, ayahku Zubair Al-Awam, mak aku Asma' binti Abakar. Respon Sayyidina Umar, patutlah kamu budak yang hebat sebab kamu memiliki ayah dan ibu yang hebat. Itulah Abdullah bin Zubair, tuan-tuan sekalian, bayi yang pertama lahir selepas peristiwa hijrah Mekah ke Madinah yang dibanggai oleh umat Islam. Sebab tu dia memang sejarahnya hebat, mati pun hebat, tuan-tuan sekalian. Ayah dia Zubair Al-Awas, pupu Nabi, anak mak saudara Nabi Safiyah. Di mana dia termasuk As-Sabiqun Al-Awalun, kelompok awal yang telah beriman. Masa beriman umur 16 tahun, tuan-tuan sekalian. Ada mengedarah dengan Nabi. Pasti Nabi sayang dengan Zubair Al-Awam, tuan-tuan sekalian. Sebab tak peliklah mak siri peperangan, dia ni frontliner, tuan-tuan sekalian. Contoh masa peristiwa perang Uhud 7 Syawal atau 3 Hijrah, dipilih Zubair Al-Awam bertarung dengan Panglima Musyikin Talhah bin Abi Talhah Al-Abdari, tuan-tuan sekalian. Dan kalau kita lihat bagaimana Asma' pula anak kepada Sayyidina Abu Bakar, lelaki dewasa yang telah beriman dengan Islam. Sayyidina Abu Bakar, tuan-tuan sekalian, bukan sekadar dia yang beriman dan patuh agama Allah, keluarga dia juga sama. Aisyah isteri Nabi. Asma' Nabi gelar sebagai orang yang mempunyai dua tali pinggang. Pasal apa dia gelar begitu pula, tuan-tuan? Dah, muslimat pelik pakai dua tali pinggang ni. Saya nak bagaimana Asma' masa berlaku operasi hijrah Mekah ke Madinah. Tuan-tuan ingat balik berlaku operasi hijrah apabila bocor Bai'atul Aqabah As-Sani, Bai'atul Aqabah yang kedua, pada bulan Zulhijjah tahun ke-13 kerasulan. 73 orang muslimin daripada Madinah dan 2 orang muslimat termasuk Ummu Nusaibah binti Ka'ab yang berbaiah, datang berbaiah dengan Nabi, bocor. Bocor ni lah kapi Mekah, akhirnya buat mesyuarat di Darun Nadwah. Mesyuarat, tuan-tuan, jahat. Mereka
meraka satu konspirasi yang kemuncaknya untuk membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah bongkarkan perancangan jahat mereka dalam Al-Quran dalam suratul Anfal ayat 30 tuan-tuan sekalian. Ayat yang kita baca muslimin dan muslimat sekalian. Wa id yamkuru bikal ladzina kafaru yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Dan ingatlah apabila orang-orang kafir merencanakan perancangan untuk menahan kamu, yakni memenjarakan kamu, atau untuk membunuh kamu, atau untuk mengusir kamu, yakni keluar daripada Mekah. Dan mereka melakukan perancangan, dan Allah pun melakukan perancangan, dan perancangan Allah lah yang lebih baik. Berlaku hijrah, Nabi hijrah dengan siapa? Sahabat Safar Nabi, teman hijrah Nabi. Saya nak bakar. Saya nak bakar guna kekuatan keluarga dia. Ha, tengok Allah biar Abu Bakar anak lelaki. Jadi apa? Ha, jadi spy. Ha, masuk kalangan orang Mekah, pasar-pasar, lorong-lorong dengar apa yang mereka bertutur tentang Nabi, tentang ayah dia, saya nak Abu Bakar. Ha, jadi SB lah, tipu babi. Tuan-tuan, pelik sungguhlah. Saya semalam forum di Unimas, berforum ceramah di Universiti Malaysia Sarawak. Ini kira musafir boleh jamuk lagi ni, tuan-tuan sekalian ni. Ha, sampai ke lah Airu, jauh jalan ke Airu, tuan-tuan penat jalan. Kerja main nak kuliah kat Azam Mobil takut terlepas, tuan-tuan sekalian. Siapa budak-budak ya, tuan-tuan sekalian. Ya Allah, demak datang, SB datang apa. Susah rupa, dakwah di Sarawak, dia sengat di kampung-kampung. Ya payah tuan-tuan. Tak tahulah. Sarawak ni dengan gerakan baru. Oh, gerakan apa tuan-tuan? Sarawak untuk Sarawakian ni bahaya ya, tuan-tuan sekalian. Ni gerakan ni polis pun sudah pantau. Mereka guna benda zaman James Brooke dulu, ada salib tuan sekalian. Islam tu 31%. Sebenarnya rekodnya tuan-tuan sekalian, 28% ya. Mak Kristian dominan, lepas tu agama paganism. Hak duduk rumah-rumah panjang tuan-tuan sekalian, dakwah sebenarnya sangat berpotensi. Kita mari rumah panjang buat kerja dakwah ni tuan-tuan. Mereka beriman. Mereka beriman masuk Islam tuan-tuan sekalian, tapi Kristian dia buat memorandum kepada kerajaan negeri supaya tuan-tuan sekat NGO-NGO Islam daripada Semenanjung masuk ke Sarawak. Dia ada hak immigration tuan-tuan sekalian. Dah 20 kad istimewa mereka. Jadi mereka sekat lah. Mereka sekat NGO-NGO dakwah masuk. Muslim Care, Yayasan Amal, Pusat Dakwah Serantau tuan-tuan sekalian. Sayang tuan-tuan, dengan berdeka di masuk Malaysia tahun 63, lepas tu lama dah kita buat kerja dakwah di tahun 9. Dah. Ni Kristian buat kerja. Apa dia? Jesus for Bonio tuan-tuan sekalian. Dan ni nak pilih hari ni lah tuan-tuan dah. Kali ni mereka nak betul-betul buat kerja. Tu DAP sungguh sangat tuan tu. Target negeri kedua ni. Target negeri kedua. Lepas pinen target Sarawak tuan-tuan. Sebab tu mereka buat kerja sungguh tuan-tuan sekalian. Saya tak pelik dapat mereka dapat fund. Dapat dana antarabangsa daripada Kristian. Macam berlaku pada PDIP Perjuangan Indonesia dan PDS Partai Damai Sejahtera. Tuan-tuan sekalian. Mereka bersungguh sangat tuan-tuan sekalian. Padahal kalau kita masuk rumah panjang tu 10% je Kristian. Tapi mereka nak istian. Ini tempat mereka jangan kacau. Kalau kacau tuan-tuan itulah. Sehe, ilmu hitam, ramai ustaz-ustaz kena tuan-tuan. Tak. Saya beringat benar lah. Duduk Sarawak ni pijakkan sikit. Bismillahillazi la yadur ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa sami'ul alim. Kita tak kena, kawan-kawan kena. Zuar ekspedisi, zuar main forum. Rocker. Bekah rocker ekspedisi, basis tuan-tuan. Metallica Malaysia. Balik dem tombang tuan-tuan. Jangan tuan sekalian dah. Jadi kalau ingat balik zaman Nabi dia Yahudi sihir, musyrik Islam sihir Nabi. Sebab tu ada doa-doa maksur, doa-doa nak hak kita nak aman ni supaya nak elak sihir tuan sekalian ibu-ibu. Sampai sekarang sihir dah. Susah tuan sekalian. Tapi kita susah pekerja dakwah dah kena buat dah. Fasda' bima tu'mar wa'rid 'an musyrikin. Maka sampai apa diperintahkan oleh Tuhanmu dan berpaling daripada orang-orang musyrik dah. Mereka kuat. Tokoh-tokoh politik pun Kristian kuat tuan sekalian dah. Ni kalau benar, kalau mas naik baru biar, tak tahulah tuan sekalian. Sabah dah kuat dah, baik nak dompok semua tokoh-tokoh besar politik tu. Kuat Kristian buat kerja, bahasa dia buat kerja tuan sekalian. Dapat pegang yang Sabah, habis duit-duit pun dia guna untuk untuk buat kerja Kristian. Berat tuan-tuan, kita ada zakat. Zakat kita tak ke mana tuan-tuan. Tak tahu bila zakat tengok. Cuba cek zakat asnah, tak berapa duit bagi dia. Kalau pekat wilayah semua sekali, dia rasa kecewa lah tuan. Tapi itulah. Kalau kita bercakap kata apa ustaz ni anti-establishment ustaz ni dah, kena bercakap tuan sekalian. Patut ada peruntukan tu pergi pada asnaf fi sabilillah, kerja dakwah tuan sekalian. Kerja-kerja Islam ni banyak nak kena buat tuan sekalian.
nak agama Islam. Lepas tu orang follow up macam mana? Ha, follow up macam mana tuan sekalian? Oh, berat tuan sekalian. Itu orang asli ramai murtad balik tu. Tak usah kata orang asli, tetap pergi tu. Selangor wujud pula ketam tu. Tahun 73 berapa tu 500 orang Islam. Ha, tak sekarang tinggal 12 orang orang Islam. Kau Islam. Dulu dia mau Islam sebab apa tuan-tuan? Sebab nak tanah, nak status bumi putera tuan sekalian. Sebab status bumi putera ni mudah sebenarnya. Ha, dalam permak 100-160 tu. How to define Malay, apa dia Malay? Sir Lord Reed, Sir William Mackel, Sir Abijani, Hakim Al-Malik. Tak ada Melayu ni apa dia tak beragama Islam. Ha. Kalau dia masuk Islam kan niat nak dapat status bumi putera, nak dapat tanah, dapat akhirnya mudah. Dia murtad balik tuan sekalian. Ini Sarawak ni kuat Kristian tuan sekalian. Ya Allah, banyak benda kena buat. Ya, buat pun agama pun, pun agama pun susah tuan sekalian. Ha? Ustaz tak boleh masuk, ustaz mufti boleh pun tak boleh tuan-tuan. Mufti boleh tak boleh. Dah ha, tutup mufti ha. Kita tak imam kampung ni lagi ha, tuan sekalian. Ha, tapi tak apa kena buat ha, buat mesti bagi hantar SB juga tuan sekalian. Ha, tak apalah mana ni kita kena sabar buat kerja Islam, kerja dakwah ni kena sabar tuan sekalian. Ha, jadi Abdullah ni kerja SB lah, report tuan sekalian. Asma bawa makanan buat minuman. Lepas tu dia cari kain ni, dia buat tadi pinggang dua ikat makanan minuman tergantung pada pinggang. Pinggang dia tuan sekalian. Dah. Lepas tu apa? Pekerja Sayyidina Abu Bakar siapa dia? Amir bin Fuhairah. Kerja apa tuan-tuan? Jaga kambing. Bawa kami tutup tapak kaki Nabi, tutup tapak kaki Sayyidina Abu Bakar tuan sekalian. Ha? Majikan dia. Asalnya hamba. Asalnya hamba. Sebab tu kalau kita baca kitab Syekh Menara Tebal sebut 7 orang hamba abdi dibebaskan oleh Sayyidina Abu Bakar dengan harta dia. Eh tuan-tuan, tak, kita kadang-kadang rasa kak, rasa cemburu untungnya orang kaya kak. Untung ke kaya tuan-tuan. Dia banyak benda. Dia boleh gunakan kain untuk bantu agama Allah. Nah, kalau dia mikir tu akhirat lah. Kalau orang kedekuk, orang tak hidup masin saja tuan-tuan. Akhirat. Betul. Alhamdulillah tuan-tuan ada Petronan Aziz Zuki Baijan dari Muslim Ki Abang Datuk Fakhrul Razi. Allah Ta'ala sekalian pantang minta duit. Ha, orang ni buat tahfiz di Sabah, beri. Nak buat apa? 60 ribu, 70 ribu, ha, beri. 100 ribu. Orang pandai guna harta dia, banyak bantu sekolah, bina sekolah. Ha, mana akhirat dia mengalir pahala atau saham sentiasa dapat kepada dia. Saya duk fikir kawan-kawan Sarawak dekat, saya kata patut Sarawak dekat kawan-kawan kita cari tanah tak salah 3 ekar buat mak tahfiz. Dah, dia kata ada orang mengalir. Eh apa masalah tu? Boleh ambil guru sebenarnya. Paling murah tuan-tuan, ambil daripada Yala Fatani tu. Bayar 1,500 banyak dah. Dia kan sedang perang. Dia ramai orang pondok, banyak 400 lebih pondok. Ambil guru-guru tu mengajar tuan sekalian. Bayar 1,500. Orang banyak dah. Mana apabila ada premis tepat belajar Al-Quran, masyarakat pun boleh tumpang. Boleh belajar kitab-kitab ni, cara nak kemak agama tuan sekalian. Nabi aja begitu. Sebelum Nabi hijrah ke Yathrib, Nabi hantar sahabat-sahabat Nuqabah buat madrasah, buat markas ilmu. Apa dia tuan-tuan? Baitul Qura. Masa apa tak ikut cara Nabi ajar pada kita? Mudah ya tuan-tuan anda. Ha, saya ingat dulu tuan sekalian. Ingat belah tahun lepas. Sini sempat datang kot. Kok rombongan cikgu Kadarisman Kadiran nak Sabah Tawa tu. Ha, orang bakar tahlil Mekah. Kami kita macam mana? Cari duit kutik-kutik Ramadhan dari Kuala Lumpur. Tuan-tuan sekalian. Buat bangunan di kampung bom balai tu. Sungai Iman. Sekarang tengok berapa banyak dah jadi komplek datang sekalian. Hari Ahad orang boleh datang menadah kitab. Ada kelas tahfiz lagi. Sekarang tengok tawar tu buat. Siapa boleh hebat Islam ni tawar. Ha, ni mana kena start dengan jihad ta'lim. Sebagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ajar pada kita. Dah. Kalau sekarang kita pergi balik. Dia kena ada program jangka panjang tuan-tuan. Nus belas buyau tu. Bertimaru tuan-tuan. Saya tahu pergi 2001, 2002 tuan-tuan sekalian. Kita ceramah tuan-tuan sekalian. Bukan ceramah tak padang. Ceramah rumah. Sebelah orang. Dua orang SB. Ada je SB tuan-tuan sekalian. Dua orang. Dia tiga pedangan. Dua orang SB. Boleh. Memang dia boleh ambil gambar. Allah kata susah. Ha, dah lah kami malam-malam ceramah. Tak tahu. Di Sabah. Eh sungai dia buaya. Buaya tuan-tuan. Ha, kami ni buk kecil tu lah. Tak ada tu. Allah tak ada lampu. Pakai tu slide macam ni. Tu slide dulu. Sungai. Saya dengan Ustaz Hassan Hasan. Tontowi. Kalau terbalik mak. Dia pula mulut celupas sebut buaya-buaya kata bro naik boleh sebut buaya-buaya so ha dia nak beritahu tuan sekalian sampai sekarang tak ada tahfiz. Saya kata ruginya kita patut tanah yang luas sawah ambil buat tahfiz, buat ha tahfiz untuk bani, untuk banat tuan sekalian. Sayanglah, sayang tuan sekalian. Cuma sekarang dia kata baru nak dimiri tu pun kelompok macam tuan tahap middle class
hak kerja orang gas ni dia pakat nak buat tafi tuan-tuan. Ha tu betul tuan-tuan. Dah. Ha kadang orang kampung dia tak capai nak fikir, balah susah tuan-tuan. Agak ustaz berapa kerat tuan-tuan. Itu ingat kalau ustaz-ustaz tu minta tu kutip derma malas, dia rasa malu. Sebab kalau kutip derma tak tahu, nak pakai kereta tak boleh, kereta baru. Ha, dia kata nak bini baru, kereta baru tak boleh. Orang fitnah kata, ustaz pakai duit derma tu. Betul tuan sekalian dah. Jadi pakailah kereta-kereta buruk, rosak tiap-tiap minggu pun tak apa, sabarlah tuan sekalian. Dah. Sebab apa takut fitnah manusia? Jangan tuan sekalian. Dah. Ha, tapi kalau mikir hak akhirat ni, biar tak apalah. Ha, nak beritahu muslimin dan muslimat sekalian, patut start dengan jihad ta'lim. Dah. Ha, kalau kita gopur, kita start dengan jihad siasi, jihad politik tu. Serawak dalam hutan nak bertanding kat tanda sekalian bertanding. Ha. Betul, patut start dengan jihad ta'lim. Lama dah patut kita buat tanda sekalian. Dah, banyakkan madrasah, banyakkan sekolah agama tanda sekalian. Badan kuat ni Kristian tanda sekalian. Kuat Kristian. Jadi Sabah beza. Sabah ni alhamdulillah ramai cikgu-cikgu Semenanjung tuan-tuan, mereka pacok sekolah-sekolah tuan-tuan. Sekolah rendah Islam ada 10 dah sekarang ni. Semua cikgu-cikgu Semenanjung. Ha? Cikgu-cikgu daripada Terengganu, Ustaz Wan Azawan Ahmad, ada cikgu Anwar Ali. Bagus. Mereka duk buat ni nampak ada kesan tuan-tuan. Ada kesan muslimin dan muslim. Kesan ni sangat besarlah. Sebab apa? Kita balik cara Nabi ajar pada kita, start dengan mula dengan jihad taklim. Eh Sabah Sarawak teruk tuan-tuan. Teruk. Kau lewat tak iman, tak tahu benda tuan-tuan. Tak iman. Tak apa khusus ni. Kawan saya terlibat khusus dia kata, tok imam teh balik. Berapa tahun? 17 tahun tok imam kampung. Tanya fatwa yang tak lepas imam. Najis terbagi pada berapa? Dua ustaz. Dua tuan-tuan. Ha, dua. Tak teh lagi tajwid tu. Baru ustaz fatwa yang mudah lagi. Sebut najis berat, najis ringan. Dia tinggal najis pertengahan. Apa itu najis berat, imam najis ringan? Apa itu imam najis berat? Kita letak air tenggelam ustaz. Najis ringan dia timbul. Itu tok imam, tok makmum tak tahulah tanda-tanda. Dah. Kita bab masbuk muafiq. Dah. Bab masbuk. Anak beritahu muslimin dan muslimat tengok. Tak apalah nak sebut tadi tuan-tuan, balik kisah tadi. Bagaimana? Amir bin Fuhairah tuan sekalian dimerdekakan, termasuk Sayyidina Bilal dimerdekakan oleh Sayyidina Abu Bakar. Sebab itulah tuan menarik juga Zubair Al-Awwam dengan Asma ada berhijrah lepas tuan-tuan sekalian sampai di Quba. Dia sarat mengandung di 9 bulan. Lahirlah bayi yang comel, sehat. Bayi ni Allah bin Zubair. Beri kat Nabi. Nabi beri nama Abdullah. Nabi tahnik. Kadang kita, bayi-bayi kita, anak kecil kita tahnik lah. Belah mulut. Belah mulut. Cari orang alim. Nampak Dr. Harun Din ke apa. Suruh tahnik anak kita. Nabi orang alim. Tuan sekalian. Kadang-kadang orang tukar tahnik tengok. Tuan sekalian. Dia bersungguh. Dia ikhlas untuk agama. Dia doakan anak kita tuan-tuan sekalian, biar mudah Quran, mudah sembahyang. Ibu-ibu sekalian, jadi tuan-tuan sekalian, Nabi bin nama Abdullah. Sahabat-sahabat buat syiar dukung, mereka pusing Madinah. Madinah nama asal dia Yasrib atau Thaibah. Thaibah tu nama asal Madinah. Batu tu Madinah hotel Thaibah tu nama asal Madinah tu ataupun Yasrib. Tuan-tuan sekalian, baik. Mereka lawan apa? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Mengapa? Mereka satu kejayaan. Mereka dah matikan dongeng Yahudi. Yahudi Bani An-Nadir, Bani Qurazah, Bani Qanukah buat saywa. Mereka kata, tak beranak dah orang yang hijrah daripada Mekah Madinah sebab dukun-dukun Yahudi telah sihir. Supaya mandul, tak mengandung. Tiba-tiba, bayi pertama lahir itu sehat. Sehat tubuh Allah bin Zubair tuan sekalian. Sebab tu menarik kisah lainnya. Allah bin Zubair disambut dengan meriah oleh umat Islam. Terbaik. Dia membesar sebagai seorang pemberani. Bila dia syahid tuan sekalian, tahun 73 Hijrah bulan Jamadil Awal. Tuan-tuan, ini krisis. Krisis politik yang berlangsung. Tuan-tuan sekalian, ingat balik. Zaman Bani Umayyah tahun 40 Hijrah. Muawiyah bin Abu Sufyan mula. Lepas terlantik putera mahkota Yazid bin Muawiyah. Yazid naik, berlaku peristiwa Karbala. Karbala, peristiwa 10 Muharram, pembunuhan cucu Nabi Sayyidina Hussein. Tuan-tuan sekalian. Lepas tu pula tuan-tuan sekalian, nama khalifah berikutnya, orang Islam nak lantik Allah bin Zubair. Gubernur Mekah sebagai khalifah. Maksud dia hantar tentera yang dipimpin oleh Hajjaj Yusuf As-Sakhafi tuan-tuan sekalian. Hajjaj terkenal dengan zalim. Hajjaj terkenal dengan zalim. Dia mengatakan dia gubernur Iraq. Tapi dia lah
kepala perang bagi kerajaan Umayyah. Hantar dia tuan-tuan, ha, diserang Mekah, termasuk dikena menjanik. Menjanik besar batu tu, lastik besar, degum degup, runtuh sebahagian dinding Kaabah. Dahsyat. Ini tahun 73 Hijrah tahun sekilas. Allah Abdul Zubair minta izin mak dia Asma. Asma dia usia mati lewat umur 100 tahun. Jarang kita dah, Melayu pun jarang 100 tahun. Melayu kalau 80, boleh hidup sampai 80 tahun tu lama dah tuan-tuan dah. Eh sekadar sekejap-sekejap umur awal yang puluhan. Semalam kata Mr. Oz meninggal, terkejut saya. Dok kena sakit, sakit tak meninggal lagi. Mana dengar set-set gambar, oh terkejut dengan waya-waya tuan tebuk ni semua. Ya rasa macam awal 50-an umur dia tuan-tuan. Dah. Zaman kita budak-budak sekolah dulu kan dia tengah top Mr. Oz. Sebenarnya tengok Harun Salim Bacik mana. Umur awal 50-an tu umur meninggal. Kita pun jika masuk sini kalau kuliah atau segala. Tak sebab pencen umur meninggal. Dah, rasa sekejap. Jadi sahabat ni 100 tahun. Hasabiah nama dia Asma. Anak diminta izin nak mati syahid dia benar. Dia pun selamat ayah hebat. Akhirnya berlakulah. Dia berlawan dia mati syahid tuan-tuan sekalian. Hajjah ni bukan sekadar terlibat pembunuhan kepada Abdullah bin Zubair, orang alim dibunuh zaman nama dia Sa'd bin Jubair, orang alim bidang Al-Quran, alim bidang hadis. Sebab tu tuan-tuan puati, sekarang kita hidup tengok apa berlaku pada satu negara Arab. Dia tak sama dengan kita orang Melayu. Melayu kita lembut tuan-tuan. Bashar 200,000 mati. 3 minggu lepas saya di Algeria di Algiers. Saya rombongan untuk dapat ruang kan, dapat cari ruang untuk pelajar-pelajar Malaysia cari tempat belajar. Sebab dua tempat negara dah tertutup dah. Syria perang. Dulu ada Universiti Abu Nur tutup perang tak boleh. Lepas tu Yaman, Yaman pun Universiti Iman pun kena tutup dah perang dengan Puak Syiah atas segala baik. Kita dapat Tunisia dan Algeria. Algeria dah tempoh 20 tahun selepas tahun 1991, 21 Disember menang Barisan Penyelamat Islam. Tuan-tuan, dibatalkan kemenangan berlaku apa? Huru-hara. Daurat 200,000 mati. 200,000. IR Abdul Kadir Hachani kena tembak mati. Syekh Ali bin Hashkan pun kena kurungan. Tahan rumah. Dr. Abbas Imadani duduk di Khatar tahun sekilan. Dia tergamak bunuh. 200,000 mati. Syria pun 200,000 mati. Libya tengok. Mati-mati tahun sekilan. Iraq ni. Zaman Saddam tengok. Ulama-ulama macam Dr. Abdul Aziz Badri buat macam mana? Fakkan buku menarik buku dia. Ulama, buku tentang ulama, mehnan dan tribulasi ulama tu. Dia kerak lidah tuan-tuan, kerak lidah. Bashar. Tentu dia tuan sekalian. Tak. Zalim ni dia boleh paksa rakyat ni sebut la ilaha illa Bashar. La ilaha illa Bashar tuan sekalian. Kawan tu tak nak tak sebut gitu, dia tanam hidup-hidup matilah. Orang tengok la ilaha illallah la. Tuan-tuan dalam YouTube ada, mati tuan-tuan. Saya sebut tuan, saya pergi buat khidmat. Mesti bantu mana semua ni. Jari-jari kut putuh. Ni mereka kerap gitu ya tuan sekalian. Zaling. Seorang tu penasik. Orang menasik orang ikhwan nama Abu Ubaidah. Dia kerap lidah. Arak dia sedap menasik. Tak istimewa alami mana kita bawa apa? Abdul Fattah Uwainat. Oh sedap. Ibu tengok dalam YouTube. Abdul Fattah Uwainat. Lagu Gurabak. Oh, sedap tuan sekalian. Dia orang harap. Dia menasik. Oh, memang best. Kita sebahagian arti kita kat kan. Dalam studio lah. Luar stadium memang rabak suara. Saya baik ngebuat lakuman dia tu. Dia boleh bilang suara dia. Ada suara yang real, ada suara yang studio. Studio boleh dia main suara naik tarik-tarik. Selagu 2 hari recording. Lagu Intan Ku Kesepian Wing 2 hari recording. 2 hari tu. Lagu Wing 2 hari dia kata. Dia pun Wing 2 hari. Dah. Ramai hot rock-rock tu dia kata dapat atas dia memang hancur suara tuan sekalian. Adalah hot real suara memang lahir jadi penyanyi macam Jamal Abdillah, M. Nasir. Kau lain banyak menipu tuan-tuan. Kau ni memang real tuan sekalian. Kita suruh dia menyanyi. Memang sedap suara. Abu Ubaidah tuan. Dia kena kerak lidah. Kena kerak lidah. Allah zalim tuan-tuan sekalian. Ayah dia Hafiz Al-Asad. Tahun 1992 peristiwa the carpet bombing. Peristiwa di Hamas. 40,000 rakyat mati. Dia boleh tembok tu. Orang tu istimak tu mati 40,000. Bayar kalau usila itu 100,000 majak berdebu mati lah tuan silam. Boleh buat tarah tu tuan. Tengok Melayu beza. Tunku Abdul Rahman tahun 62 berlaku konfrontasi dengan Indonesia. Ini cerita benar tuan silam. Dah Indonesia tuan silam dia tak setuju dengan gagasan Malaysia. Bagi ini satu usaha imperialis barat untuk kawal Asia Tenggara. Sebab Sukarno dia condong kepada sosialis komunis parti apa PKI parti komunis Indonesia
yang dipimpin oleh DNID dengan Dr. Subandrio tahun 9. Hey. Akhirnya tahun 9, Central Commonwealth mari British, ha? British mari tahun 9. British ambil Tunku Abdul Rahman atas kapal HMS apa kat Belabuh kat Kuantan. Kapal terbang, British pergi atas Istana Sukarno, zap ambil gambar, hantar balik. Sekarang pakai drone ni tahun 9. Jadi gambar tunjuk Tunku Istana Sukarno, Parlimen, Allah nama apa, minta nak bom Istana Sukarno. Tunku tak pergi. Tak pergi. Dalam kereta dia, dengan PA dia bercakap, dia kata apa? Macam mampus dia kata. Anak cucu kencing kubur aku, dia kata. Ini Tunku Abdul Rahman. Balas-balas tapi tak sanggup tumpuk ada orang-orang. Ni Melayu tuan sekalian. Arab dah. Arab tak begitu tuan-tuan. Tengok sekarang Mesir tuan sekalian. Tuan tekilah sekarang tengok. Saya kata awalnya ni Mesir tu point student tuan sekalian. Atas bangunan Masjid Al-Azhar tu sniper. Sniper saja tuan sekalian. Dia boleh tembok pelajar tu bersepai kepala tuan sekalian. Ha, cuba demonstrasi berani. Dia tembok tuan sekalian. Allah kata inilah Arab tuan sekalian. Sebab kita baca secara balik Hajar buat begitu tak boleh. Dia boleh bunuh orang tembok. Kaabah runtuh tuan sekalian. Sebagus dinding Kaabah runtuh. Anis terbunuhnya Abdullah bin Zubair. Baik. Bulan Jamal Awal apa peristiwa besar Islam? Perang Zatul Riqaq. Apa benda Zatul Riqaq? Perang Percah Kain. Biasa perang ni kak dia disebah kepada nama nama tempat. Macam perang Badar Al-Kubara, perang Uhud, perang Muktah, perang Hunain, perang Taif, perang Tabuk, perang Yarmuk, perang Al-Qadisiyah, semua nama tempat tu. Tapi ni Zatul Riqaq, perang Percah Kain. Pasal apa nama perang Percah Kain? Semua kena koyok kain. Kain dia balut. Balut kaki nak pijak padang pasir yang sangat panas. Tuan-tuan sekalian, panas tidak ada, panas yang ekstrim. Dia pun sejuk yang ekstrim. Tengok Jordan City Abon ni minus, minus 12, minus 10. Salji turun tuan-tuan sekalian. Dah. Salji turun tuan-tuan sekalian. Nak, saya duduk kat Yarmuk, dah datang gambar salji saja. Budak-budak dah. Oh, suka salji tuan-tuan sekalian. Eh, tuan-tuan, duduklah kemoh tu mati. Dalam kemoh belakang si mati, tuan-tuan. Tak ada heater. Tak ada bayi sejuk kat, mati. Ha, tengok. Panas-panas sungguh. Panas, ya Allah. Panas dia, tuan-tuan. Boleh mati juga. Boleh kena apa stroke habur ni. Mati. Jadi sahabat-sahabat ni kena ikat kaki. Kasut batak, kasut fungkiong. Tak ada. Perang Zatul Riqaq. Bulan Jamal Awal juga. Apa lagi bulan Jamal Awal. Tahun 8 ni berlaku perang. Perang Muktah. Perang Muktah. Peristiwa besar ni tuan-tuan. Kalau ibu-ibu ada peluang pergi Jordan, pergi ziarah Muktah. Tengok tempat mepetan ni. Ada kubur sahabat Nabi sekian-sekian. Tuan-tuan sekalian. Muktah. Oh, saya ingat dah cerita 12 tahun lepas. Ceramah di Cangkat Eboy. Parlimen. Bukit Gantang, Perak. Dengan Allah Yarham Ustaz Jamna Azmi. Adik pada Ustaz Dr. Jamna Azhar. Usia kampung. Oh, kampung tuan-tuan. Biasa. Dipersilakan penceramah pertama kita. Al-Fadhil Ustaz Jamna Azmi Mulkan. Bekas pelajar University of Muta'ah. Muta'ah pula dah. Muta'ah kahwin kontrak. Ingat buat bini saja. Muta'ah dah tempat tuan-tuan. Muta'ah di bahan. Jadi muslimin dan muslimat sekalian. Pasal apa berlaku peristiwa Muta'ah ni? Kisah dia. Utusan Nabi mati dibunuh. Harith bin Umar Al-Azdi mati dibunuh oleh Syurahbil. Ketua kabilah Arab Kristian yang bergabung dengan kerajaan Rom. Kristian yang dipimpin oleh Heraclius ataupun Herakla, kuasa besar dunia. Bukan main-main tuan-tuan. Ya Allah. Dia kita panggil empiris, empirical tuan sekalian. Dah. Sejarah dunia ni. Tengok Bosphor lah Empire Rome tuan sekalian. Bani kami di Algeria tak ada Konstantin nama tempat. Ada siapa Konstantin, Tunisia satu bandar Kasabah. Ini semua zaman Rome tuan sekalian ni. Oh, luahnya. Turki pun ada, kita siapa ke itu siapa ke mana itu adalah sekali. Di Poland, di Warsaw. Ada zaman Allah kata luah. Patut jadi kuasa besar dunia tuan sekalian. Dah. Hak paling menarik tuan-tuan, hak dia buat jambatan sungai lengkung cantik. Dia mana? Di Sarajevo. Saya pergi Sarajevo. Ada lagi. Ya Allah tuan-tuan. Weh kita bayar ribu tahun boleh kekal. Ya, boleh jambatan lengkung cantik tuan. Boleh ambil gambar foto tuan-tuan. Bertahan lama kita buat stadion runtuh stadion tuan-tuan. Nah, mana hebat sedibina tuan-tuan sekalian. Jadi dah bunuh utusan Nabi, soalan istiap perang. Bunuh utusan Nabi, soalan istiap perang kepada Nabi tuan-tuan. Dan Nabi telah mengajar kepada kita cara untuk bersikap dengan musuh. Harus bagaimana cara kita bersikap dengan musuh? Nabi bersabda, la tatamannau liqahal adu fa idza laqitumhum fasbutu. Jangan kamu bercita-cita untuk bertemu dengan musuh, jika bertemu kena padam.
kena hadapi. Tuan-tuan sekalian, muslimin dan muslimat sekalian, ya, Nabi pun beri tasdiq, beri motivasi. Sebab apa? Nabi dah bayangkan perang ni bukan perang biasa ni. Perang yang sebenarnya perang lawan kabilah Arab, lawan kafir Mekah, lawan Yahudi. Dah macam perang Badar, perang Uhud lawan kafir kerajaan Mekah. Bir Ma'un kabilah Arab. Ha? Bani Lahyan, Banu Amir, Banu Zakwan, Banu Usayyah. Ataupun Azad ni Mekah campur kabilah Arab, Bani Ghatfan, Bani Murrah, Bani Fuzarah, Bani Kinana, atau Yahudi Bani Quraizah, perang Bani Quraizah. Ataupun Khaybar, perang Khaybar Bani An-Nadir. Ha, ni lawan dengan Rom, kuasa besar dunia tuan sekalian. Ha, Nabi daripada awal Nabi buat plan A, plan B, plan C. Tengok Nabi lantik panglima siapa? Panglima tuan-tuan Zaid bin Harithah yang merupakan anak angkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anak angkat Nabi tuan-tuan Zaid bin Harithah. Nabi ada berapa orang anak angkat tuan-tuan? Nah, sudah. Kalau kita setiap kali kuliah, kalau kita buat soalan-soalan, buat exam, saya kong rasa tak ada orang hadir bulan depan. muslimin sebab ada berlaku sungguh tuan-tuan. Di kampung saya buat usrah. Usrah gua AJK kawasan lah. Datuk Nakik belajar Madinah. Waktu Al-Azam siap tu Jordan. Ada 4 orang ustaz. Dia buat baca Quran. Ustaz tahu baca Quran dah. Bulan depan ustaz. Tak ada orang mari. Ha, dah kawan tu buka askar pencin. Cikgu pencin. Kena baca Quran geng-geng ngaji Mesir, ngaji Madinah tuan-tuan. Tak mari sungguh ustaz bulan depan. Ha, jangan. Jadi tuan-tuan begini. Nabi ada berapa anak angkat. Sebab putera Nabi wafat waktu kecil. Ha, macam Ibrahim. Ibrahim wafat umur 18 bulan. Oh, muka paling irah muka Nabi. Muka paling irah wajah Nabi. Nabi sayang. Tapi Allah ambil. Allah ambil Ibrahim. Nabi mengalir air mata tuan sekalian sedih. Ha, tak apalah. Ha, Nabi ada anak kat lelaki. Contoh Zaid bin Harithah. Sayyidina Ali yang Nabi gelar sebagai Abu Turab. Abu Turab tuan sekalian. Nabi ambil. Pelihara Sayyidina Ali tuan sekalian. Ha, sama dengan Al-Abbas diambil Ja'far bin Abu Talib pelihara sebagai anak angkat. Saya rasa tuan-tuan kita boleh buat benda yang sama ibu-ibu. Tuan-tuan kerja mungkin gaji RM10,000, RM12,000, dah RM8,000. Ambil anak saudara kita, anak sepupu kita mungkin yang susah. Mungkin kita ada 10 adik beradik, ada kakak tu atau abang anak ramai. Ambil lah, pelihara tuan-tuan. Bayar letak kat tahfiz ke, bayar yuran dia RM300 sebulan tuan-tuan. Dua orang baru RM600 tuan sekalian. Macam contoh. Tuan-tuan baca. Tok Nek Aziz. Ambil dua orang anak saudara. Ustazah Khadijah dengan Ustaz Dasuki Abdul Rani. Oh, kalau tuan dengar Ustaz Dasuki cerita betul nak keluar mata, tak sedar kita keluar mata tuan sekalian. Hebat tuan sekalian. Dah. Jadi didik anak saudara yang dipilih sebagai anak angkat. Ustaz Dasuki umur 8 tahun, ayah dia meninggal dunia. Duduk kat Batu Balai Jalan Tok tu. Susah. Tu gua ambil belaga, duduklah rumah dia tarbiah tuan sekalian. Kena paksa baca Quran, baca buku, jangan buang masa baca buku. Ini pendakwah yang hebat. Tuan sekalian. Dan Ustaz Dasuki cerita tu gua kalau bab amal ibadah. Ibu-ibu tahu. Dua tiga hari sebelum mati pun tak tinggal tahajud. Ya Allah. Doktor beri ubat bius yang paling kuat sebab dia kanser prostat stage 4 dah tuan sekalian. Ha? Lepas isyak doktor beritahu keluarga ni nak masuk ubat bius ni dia 48 jam memang tak sedar lah 48 jam. Masuk ubat lepas isyak pukul 9, pukul 4 pagi celik mata nak sembahyang tahajud. Allahu nak semaya tahajud kita subuh terkejut. Dah sebab apa jadi amalan daripada budak tahajud tak. Jangan kata semaya hak fardu ni on time ni semaya sunat pukul 9 pagi celik mata tu ha 4 pagi tahajud. Allahu akbar tuan-tuan. Dah patutlah solat jenazah dia 100,000. Saya pergi tu jalan kaki. Ya Allah tuan-tuan, kita jalan jauh tak rasa penat apa orang 100,000 solat jenazah. Apa makna solat jenazah kat orang doa kat kita? Allahumma filahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahu akbar tuan-tuan. Nak. 100,000 doa kita. Siapa sekarang pergi dekat solat jenazah? Doa tuan sekalian. Ha? Orang doa tuan sekalian nu dapat nu di Masjid Haram solat jenazah, di Masjid Aqsa solat jenazah. Oh tu hebat dah. Masjid Nabawi solat jenazah. Ha, tiga tanah suci solat jenazah. Okay, hebat dah tuan-tuan. Tak ada berlaku di Malaysia tahap ni. Insan hak siapa tak ni. Saya pergi ke Algeria, tengok sokong muka dia. Banyak cerita. Cerita pasal Syekh ni Abdul Aziz. Kembali ke rahmat Allah. Ada Allah kata dahsyat dunia. Semua jadi satu berita tuan-tuan. Tapi padanlah dengan amalan dah. Duit tak lekat. Sebab apa duit tu? Derma. Duit derma. Duit derma. Cara latih anak-anak pun hebat. Ustaz ni Abdul Fasimah. Alif Pajam. Latih dia kecil macam tu. Nak ke Jumaat. Tau. Dia kata. Keluar adik-adik lah. Akan kena hadir paling awal di masjid. Sebab tarbiah ayah begitu. Tarbiah ayah begitu tuan-tuan. Mak pula panggil. Panggil. Beri duit. Letak kat tangan.
hari Jumaat. Anak sendiri kena masuk tabung derma. Ini cara ajar anak. Anak dia ajar pergi letak tabung derma. Saya tengok perangai lekat Ustaz ni Abdul. Sikit-sikit derma. Sikit-sikit derma. Sebab apa? Tarbiah daripada ayah. Allahu Akbar. Ibu-ibu sekalian anak. Kena latih anak-anak begitu. Ya Allah. Ha? Hebat dia sudah ibadat. Hebat tuan sekalian. Ha? Jadi muslimin dan muslimat sekalian. Ambil anak saudara. Macam mana Nabi ambil sepupu dia tuan sekalian. Siapa lagi? Usamah bin Zaid. Anak angkat Nabi juga. Dia ni anak kepada Zaid bin Harithah. Tengok Nabi tuan sekalian. Jadi Nabi lantik Zaid bin Harithah sebagai panglima perang. Nabi sebut jika Zaid syahid, kamu ganti dengan Ja'far bin Abu Talib. Siapa Ja'far? Ja'far merupakan sepupu Nabi. Dan juga saudara sepupu Nabi, tuan-tuan. Ha, kita katanya siapa sepupu Nabi ni, ramai tak tahu, tuan-tuan. Eh, hari ni soalan-soalan mudah berkaitan Nabi, tak tahu. Eh, tuan-tuan, inilah silibus pendidikan. Anak-anak, kalau kita baca kitab Tarbiyatul Aulad Syekh Doktor Abdullah Nasir Alwan, dia banyak petik hadis Nabi tentang pendidikan. Antara hadis Nabi, adibu auladakum hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitih wa tilawatil Quran. Ajarilah anak-anak kamu cintai Nabi kamu, cintai ahli keluarga Nabi kamu dan membaca Al-Quran. Tuan-tuan, anak-anak kita kenal dah, tuan-tuan. Malah ceramah di Unimas behal budak-budak main, budak-budak sidik main dengar fokus. Kalau ceramah sekolah, kalau sekolah harian dan sekalian. Saya pun ni motivasi kalau sekolah harian. Dia beza tu. Karakter sekolah beza. Boarding school lain. Tak. Hak paling top sekali siapa semua. Bubuk apa dia tuan-tuan tu. Sekolah Tafiz Sains. Mitik Selangor ni top sekali. Naik semua terakhir terbaik sekali. Budak-budak tuan-tuan. Tak. Sebab saya kata tuan tu kalau ada anak ibu-ibu. Hantar apa Quran lah dulu. Hantar kat mi. Tapi memang persaingan lah. Nak masuk beribu isi orang. Nak berapa orang ya. Untuk pelajarkan satu. 5A. Lepas teh Quran lagi tuan sekalian. Dia pergi baca setengah jam. Lepas tu baca benda baru. Kalau anak kita duduk main rumah. Duduk tengok komik Naruto. Taubat. Lepas Naruto main yoyo. Tak ingat Quran tuan sekalian. Dia beritahu memang. Budak-budak terpilih sekolah-sekolah agama ni tuan sekalian. Dah. Senang kalau kita ceramah senang. Budak-budak poker. Tapi kalau sekolah harian. Ada perangai tuan sekalian. Mak saya hak UPS tak ada. Eh bukan soal A tu hebat sangat. Tapi di sebalik A tuan sekalian tu. Nak boleh A tu. Ya. Seorang dia. Wah, apa ada pada A? Oh sedap dia. Apa ada pada A? Di sebalik A tu sebenarnya tuan. Kesungguhan di sekolah. Dah. Saya ingat sampai sekarang. Kita 5 A sekolah rendah. Kita ingat sampai sekarang. Nak boleh 5 A tu payah tuan-tuan. Dah. Nak boleh payah. Rupanya betul tuan-tuan. Budak hak tahfiz hak tuan-tuan duduk payah. Tahfiz anus dia sama. Budak hak 5 A tengok. Mana nama Luqman. 18 juzuk. 18 juzuk. Hak tak dapat A. Campur dengan malah lagi. Ha sudah tuan-tuan. Dah. Dah main satu juzuk tu. Ulang-ulang. Dah. Mana ada beza tuan-tuan. Kita ceramah tengok sekolah harian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keluar handphone gadget. Innovo dia dengan apa tuan-tuan. Dengan Ericsson 3G, iPad, Samsung, something. Tak peduli kita ceramah. Saya peluh belakang nak buat macam mana. Ada kaedah. Okay ustaz. Siap lah sambil-sambil ceramah. Ustaz tanya soalan. Tanya soalan tu lah baru sebut tu. Dia simpan handphone. Ustaz tanya. Baru simpan tuan. Tengok anak-anak sekarang tuan sekilas. Jangan tanya soalan mudah tentang Rasulullah dan keluarga Nabi. Siapakah isteri Nabi yang digelar Humairah? Tak boleh jawab. Mudah. Siapakah anak angkat Nabi mati syahid di medan perang Mu'tah? Tak boleh jawab. Berapakah putera-putera Nabi? Tak boleh jawab. Baik, kita turun lagi soalan paling mudah. Fardhu Ain. Hak dia kena buat hari-hari. Ha, bising sekali panggil sudi. Kamu abdi? Okey, kamu. Okey, jawab soalan saya. Rukun sembahyang yang ke-13. Ha, kamu. Kata lima melipat sejadah ustaz kepala bapakmu. Melipat sejadah hukum semayang juga tuan-tuan berat menanang betul tuan-tuan sekalian dah tak tahu muslimin dan muslimat ya Allah apalah nak jadi tuan-tuan betul lah tuan-tuan sekalian melepas saya di kolej sains MARA persiapan di mana di Banting kat tuan-tuan sama Presiden Persatuan sebut ustaz ni fenomena budak-budak ni zina pergaulan bebas kena jaga sungguh anak-anak sekarang tuan ni zaman gadget semua kat tangan budak-budak eksen mudah tuan sekalian zaman ni semalam pun tempat Unimas benda sama tuan sekalian sebab tu salah satu pikat dah kita ni kena mudahkan perkahwinan untuk anak-anak masuk universiti tu cari pasal untuk kahwin lah tuan sekalian dah. Orang dulu kata konsep kahwin gantung. Kena sampai dah mikir begitu dah tuan-tuan sekalian. Sebab tak tahulah kuat sangat fitnah ke zaman kehidupan ni tuan-tuan sekalian. Dah. Jadi tuan-tuan sekalian,
Nabi Jaafar sepupu Nabi. Adik-beradik dengan Sayyidina Ali, adik-beradik dengan Aqib bin Abu Talib, adik-beradik dengan Ummu Hani, tuan sekalian. Jaafar ni yang kelompok pertama hijrah Mekah ke Habasyah untuk dapat suaka daripada tuan-tuan Raja Najasyi yang beragama Kristian. Nabi pesan lagi, jika Jaafar syahid, kamu ganti dengan Abdullah bin Abi Rawahah. Siapakah Abdullah bin Abi Rawahah? Ini penghibur, seorang panglima Islam pemberani, pekih dia. Dia pandai berhibur dengan syair dia indah, menghiburkan orang beriman. Nabi pun suka dengan syair daripada Abdullah bin Abi Rawahah. Tuan-tuan sekalian, tuan-tuan begini, Islam sedia ruang, kita boleh untuk berhibur, bukan tak boleh. Fitrah manusia nak berhibur, nak berhibur tuan sekalian. Ke ada tuan-tuan sekalian, daripada kecil sampai ketua tak pernah dengar lagu? Ada. Angkat tangan, nak kena muka sikit. Tak ada dah. Best juga dah dengan lagu harmoni dah. Lagu Kumpulan Kembara. Ya, kalau Sweet Charity lagu Batu, eh, bagus lirik dia tuan-tuan. Kumpulan Wing lagu apa? Dari Tuhan. Oh, sedap lagi dari Tuhan tuan sekalian. Ha. Jadi tuan-tuan sekalian, dia lirik je. Jangan puja nafsu, puja wanita, lara tu tak boleh tuan sekalian. Zaman Nabi ada tak penghibur-penghibur? Ada. Penghibur kafir di Mekah nama dia An-Nadha bin Al-Harith, dengan syair-syair jahiliah. Jahilah, jahalah, jahalatun, bodoh tuan sekalian, jahil. Lepas tu ada penghibur beriman nama dia Hasan bin Sabit. Di Madinah ada penghibur kafir? Ada. Siapa dia? Ka'ab bin Ashraf. Ka'ab bin Ashraf Yahudi tuan-tuan. Orang beriman siapa dia? Abdullah bin Abi Rawah, dengan syair-syair yang indah. Nabi duk gali kubur tu tuan-tuan, duk gali kubur tuan-tuan, bersyair, bernasyid. Mana ada ada ruang untuk berhibur? Nabi pun bersyair, bernasyid tuan sekalian. Apa masalah? Tuan-tuan di Gaza, Palestin. Oh, nasyid dia memang nasyid best-best lah tuan-tuan sekalian. Kalau DJ Aikim, Radio Aikim, Puan ni Asnah suka pasal lagu apa? Urjum, urjum, ya mujahid. Lontar, lontar, wahai mujahid. Itu lagu Hamas. Dia orang menyanyi segi Gaza, hentak kaki nampak. Oh, kata. Bukan hit bengi tu rock tuan-tuan. Hentak kaki. Mana semangat dia bernasyid. Lagu-lagu jihad tuan sekalian. Macam mana Abdul Fattah Wainah. Cuba tengok kat. Lagu dia memang best lagu dia. Ini yang mana lagi gusila lagu Guraba. Oh, kita dengar sadak tuan sekalian. Oh, Guraba tuan sekalian. Orang asing, orang dagang. Baru. Jadi, baru ada ruang untuk berhibur. Tapi jangan melampau tuan sekalian. Hari ini tak melampau sangat tuan-tuan ni. Dan gambing mana ni kat tuan-tuan? Allahu Akbar. Berapa ratus ribu juta pula kos tu tuan-tuan. Tak? Oh, dah syak dengan K-pop dengan apa. Tak tahulah muslimin dan muslimat. Kita pun terasa dah makin kurang orang nak cegah maksiat, nak cegah kemungkaran. Pemuda-pemuda Islam pun makin lemah nampak tuan sekalian dah. Ni dengan B tuan sekalian ni, konsert. Sempena apa tu? Istana Johor ada event apa tuan-tuan. Ini muslimin dan muslimat. Jangan melampau. Jadi, Nabi sebut jika syahid, Allah kamu pilih salah seorang sebagai amir kamu. Islam ni agama organisasi. Kata Sayyidina Umar, la Islam illa bil jamaah, wa la jamaah illa bi imarah, wa la imarah illa bi ta'ah. Dan tidak ada Islam tanpa adanya jamaah, dan tidak ada jamaah tanpa adanya kepimpinan, dan tidak ada kepimpinan tanpa adanya ketaatan. Kata sekalian, tak? Itu Islam agama susun organisasi tanda sekalian. Begitu. Jadi tanda sekalian, bergeraklah bergerak sampai tengah jalan. Unit Iskandar musuh berlipat kali ganda. Ramai mana? 50 kali ganda. Maknanya 200 ribu orang lebih. Tentera Rom gabung kabilah Arab yang beragama Kristian. Tak pelik tuan-tuan. Arab ni sampai sekarang. Sampai sekarang. Segi Tunisia ada Arab Kristian. Algeria Arab Kristian tuan-tuan sekalian. Ingat masa Saddam ada menteri luar yang terkenal. Dia cakap kerajaan, kerajaan Iraq. Siapa dia? Tariq Aziz. Tariq Aziz Kristian. Tariq Aziz tu Kristian. Paling ramai Kristian ingat Lubnan. Yang pun dijajak oleh Perancis. Lubnan ni Beirut. Antara kota yang cantik tuan Beirut. Dia gelar kota cinta Beirut ni. Kalau di Asia Barat tu tuan-tuan, kalau ekspatriat duduk ni nak berhibur, mereka pergi ke mana? Pergi ke Beirut. 39% Arab Kristian. Pemimpin mereka Kristian. Mereka Gemeye, Perry Gemeye, tuan-tuan Kristian. Hati-hati dia tuan menyanyi tu. Ramai Kristian. 39% Kristian. Tuan-tuan sekalian, di Mesir 6% Kristian, Arab dia Kristian. Tuan pun tak gereja-gereja. Mereka kuasa sektor strategik, media, bank. Oh, dahsyat tuan-tuan sekalian. Kalau tengok Palestin Kristian, ada. Tahun 2006 Hamas, gerakan Islam Hamas menang 76 kursi parlimen.
Banyak dah boleh bentuk kerajaan. Ismail Hanif Perdana Menteri, Dr. Mahmud Zahar Menteri Luar, Dr. Mariam Saleh jaga portfolio wanita, Dr. Redwan jadi Menteri Pendidikan. Tuan-tuan sekalian, jadi ada Menteri Sosial Kristian untuk jaga minoriti kelompok Kristian di Gaza. Rupanya ada kisah sebelum tu, awal 2006 satu peristiwa besar. Tuan-tuan ingat tak sok khabar Jalen Poston? Sok khabar ni buat kata-kata hina Rasulullah. Dunia bangkit. Belakang kita berharap 10 ribu juga tahun awal 2006. Pergi hantar memo ke dalam Denmark dan sekalian. Kita sekarang demo. Ada tempat orang Islam mereka terlebih emosi tuan-tuan. Di Jakarta dia bom gereja, bakar gereja. Lubnan dia bakar dengan gereja Kristian. Lubnan. Maka di Palestin, di Gaza, di Deir Balah, di Khan Yunis, tuan-tuan sekalian, Beit Hanum, pemuda-pemuda Hamas, syabab Hamas, dia pergi jaga kawasan gereja kepung dengan kawasan penduduk Kristian. Mereka tak benar orang buat sesuatu di luar tindakan. Menyebab Kristian tengok baiknya Hamas yang pegang pada Islam. Nabi ajar apa tuan-tuan? Man azazimiyan faqad azani. Bahawa siapa yang menyakiti al-zimi sesungguhnya telah menyakiti aku. Islam cantik, Nabi ajar tuan-tuan. Ya, cantik. Jadi tuan sekalian, akhirnya puak Kristian sokong Hamas. Itu mereka ada menteri Kristian. Jadi tuan-tuan sekalian, 50 kali ganda. Sebelum tu kalau perang 3 atau 4 kali ganda musuh biasa. Ini 50 kali ganda. Ada sebab kata balik sebenarnya minta pandangan Rasulullah. Mungkin Nabi ada pandangan lain. Tuan-tuan sekalian. Tapi Allah bin Abi Rawah menegaskan kita berjuang bukan sekadar untuk menang. Tapi kita cari syahid di jalan Allah. Maka mereka pergilah. Dan Nabi dah, sebagai gambar Nabi tuan sekalian, berlaku sungguh perang yang hebat. Allah beri mukjizat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab hidup baginda ada banyak mana mukjizat ibu-ibu. Banyak mana mukjizat Nabi 3000. Ada kitab kata mukjizat Nabi. Kita sebut 3000 tuan sekalian. Termasuk perang Mu'tah. Nabi duduk di masjid di Madinah, Nabi nampak apa berlangsung di medan Mu'tah tuan sekalian. Live telecast. Macam kita tak pergi istimewa alami tapi nampak satu-satu boleh tengok satu dalam skrin komputer tengok apa berlaku di Rusila satu-satu tuan sekalian. Dah. Muslimin dan muslimat. Sebab saya kata tuan-tuan betul juga patut Qardawi dan kitab Fiqhul Jihad dia masukkan antara ada dakwah subuh internet tuan sekalian. Dah. Tuan-tuan internet dah. Di sini lah besaran kejahatan kefasadan tapi di sana juga dia boleh manfaatkan untuk kebaikan. Tuan-tuan lihatlah sekeping tak ada poster ni istimewa alami dunia pak satu buah negara. Ulama-ulama datang tokoh rakyat Islam. Dah. Siapa 200,000 berhimpun tuan-tuan. Kuala Lumpur satu poster mana ada poster Kuala Lumpur? Tak ada poster. Ni semua ni ke zaman ni semua Facebook dengan WhatsApp, WeChat. 100,000 tuan-tuan sekalian. Ya Allah tuan-tuan. Betul lah kalau di mana kena baik. Dah. 100,000 boleh hadir. Saya rasa lama tak tengok orang ramai istimewa ni. Allah seronok tuan sekalian. Dah. Seronok. Bincang pasal Palestin, bincang pasal bumi Islam. Tengok Dr. Khalid Khadomi, tengok Syekh. Hebat-hebatlah. Tak payah mai Deganushi tak boleh mari, Qardawi tak boleh mari, tapi ramai hebat-hebat juga mari tuan-tuan. Rasa memang seronoklah muslimin dan muslimat sekalian. Jadi Nabi live telecast. Nampak Nabi cerita satu pasal apa berlaku Mu'tah. Bagaimana Zaid bin Haritha guru syahid panglima disambar oleh sepupu dia, Jaafar. Nabi mula bergenai mata. Jaafar dengan bendera dia, depan Islam, Musa tetap disambar tangan kiri. Kepit lagi apa? Tetap lagi. Jatuh tersuku bawah kuda. Seorang sahabat menunggu beri air pada Jaafar, nak beri dia minum. Untuk kurangkan kejerihan, kesakitan. Tengok tuan-tuan orang yang accident tau. Darah banget. Apa dia? Mesti minta air tuan sekalian. Mesti minta air. Nak dahaga tuan-tuan sekalian. Apa jawab Jaafar? Demi Allah, aku berpuasa pada hari ini. Dan aku tidak mahu berbuka, melainkan di hadapan Allah. Allah, tuan-tuan. Tuan-tuan. Umur berapa Jaafar? 37 tahun. Syabab. Pemuda lagi, tuan-tuan. Ibu-ibu. Puasa sunat bukan perang bulan Ramadan. Ini bulan zaman awal lagi perang puasa sunat. Boleh bayang tak? Hebatnya iman mereka. Jilul Quran, nasi Al-Quran. Kita nak konsisten puasa sini kami pun payah. Saya tak puasa tak apa. Saya musafir ni. Tuan-tuan, puasa. Kau ada? Kau tak ada. Tuan-tuan, kita ni mulut lalu yang makan. Tolak batu, kain PVC, keluli tangkarak tak makan. Jadi mereka puasa, tuan sekalian. Nabi bergenang air mata, tuan-tuan. Nabi sayang pada Jaafar. Sebab tu riwayat menyebut, Jaafar bukan sekadar sepupu Nabi. Juga, saudara susu Nabi, tuan-tuan. Saudara susu. Disusukan di perkampungan Banu Sa'ad.
Kan sekarang susu Nabi. Oh, Nabi keluar mata tuan-tuan, ya Allah. Ha? Jadi muslimin dan muslimat paling Islam disambar oleh Abdullah bin Abi Rawahah Palima yang ketiga. Bersyair lagi. Ini orang seni tuan-tuan ni. Tak, dengan syair-syair membakar semangat. Dan di mahari peperangan dan akhirnya gugur sebagai syuhada. Akhirnya sahabat-sahabat ingat pesan Nabi. Pilih ketua. Pilih Palima. Mereka lihat seorang sosok tubuh. Walaupun masuk Islam tak sampai setahun. Siapa dia? Khalid bin Al-Walid. Masuk Islam tahun 7 Hijrah. Sejauh dia zaman dia jadi kepala pengak lah tuan-tuan. Tapi kan berubah akidah Islam. Jadi yang terbaik. Dia susun balik strategi. Tuan. Dia strategi susun balik. Tuan sekalian dia patah 9 bilah batang pedang. Ha, masa mengharungi peperangan. Sebab itu Nabi gelarkan Khalid Al-Walid sebagai Saifullah. Yang ni pedang. Pedang Allah. Ni kisah dia tuan-tuan. Ha, kubur dia sekarang kat Syria. Kubur kena bom sekarang ni. Kubur Khalid bin Al-Walid tuan sekalian. Ya Allah do'alah, moga berakhirlah kemeluk Syria tuan-tuan. Panjang dah ni. Dah panjang kemeluk Syria. Mati 200 ribu lebih tuan-tuan sekalian. Allah, saya berlepak negeri pula untuk misi bantuan kemanusiaan. Doa tuan-tuan. Ha, doa. Selamat pergi, selamat balik. Kalau tak balik, cari pengganti lain lah kuliah sini. Jadi ya Allah tuan-tuan sekalian. Dahsyat. Nah, jadi mengharungi peperangan dengan bersungguh-sungguh ni perang Mu'tah lah yang kita sebut. Ha, banyak dah siri kita sebut tadi tuan-tuan. InsyaAllah lain kali kita sambung lagi kuliah sirah kita. Semoga bermanfaat kepada kita semua dalam mengharungi kehidupan kita. Dan semoga Allah letak tapak kaki kita di atas jalan kebaktian untuk meninggi dan membentengi agama Allah. Tuan-tuan, baca sendirilah kedai 25-30 hari ini tuan-tuan baca. Oh, saya tulis kawan-kawan termasuk pengalaman Amy Search, Amy Serok tu lah. Tuan-tuan sekalian. Mentari Merah Ufuk Timur. Tok Guna Aziz pernah menangis dengan dia tuan-tuan. Oh, dah umum punya keluar mata Tok Guna Aziz tuan-tuan sekalian. Kesoh anak saya Ustaz Dasuki pun ada. Boleh belakang lepas ni insyaAllah. Tengok tuan-tuan kalau boleh. Kita tengok contoh orang-orang baik, orang alim meninggal. Biar kita ikut. Kita rasa tersentuh nak ikut apa yang mereka buat tuan-tuan. Ha? Bayangkan balik, balik belajar di Mesir tahun 60-an. Dan kadang orang Kelantan ni. Agama dalam pondok sebenarnya tahun 60-an ni. Di luar sana orang tuan-tuan orang. Orang Kelantan belaga ayam, belaga lembu. Hak paling berat orang Kelantan apa? Pertandingan kura-kura terpantah tuan-tuan. Ini jahiliah Kelantan ni. Dah siap. Tahun 1910 tu gua haramkan. Nama zalim. Belak kukur lari buat kat padang sekolah tu tok apa ni hok belakang kukur ni pemilik dia ambil minyak angin dia cak kat dubu kukur dia pandang tu panas dubu kukur kan kawat tu naik muka kukur memang zalim eh tok kata di pulang Melaka kampung dia azan hanya 2 kali abdi buat masjid tu azan 5 kali orang kampung tu apa pelik kampung tu masjid kampung dia kata pasal apa bel 5 kali sehari sebab semua kampung 2 kali je azan. Zaman dulu tahun 60-an tuan-tuan betul tuan-tuan. Main rodak, main puteri zaman tu. Main rodak, mokyong, wai kulit. Oh berat ni jahiliah Melayu. Tahun 60-an teruk lagi tuan-tuan. Ingat apa ramai balik makan balik Mesir, balik India, balik Pakistan, Jordan sila tengok makin bubuh, makin bubuh orang Melayu tuan-tuan. Ha, ini mana pentingnya ilmu jihad taklim. Itulah saya tengok di Sarawak semalam tengok dia Sabah sama tuan-tuan. Ha? Kena start dengan jihad taklim dengan pendidikan juga. Baru kita kita mandi safar habis. Di Melaka, di Sabah ada lagi. Ada lagi mana Safar tuan-tuan. Pulau Mantahani, Pulau Selakan, ha? Pulau Mabul masih ada. Pulau Safar mandi, mandi tolak bala tuan-tuan. Sebab apa? Tu tak ada ustaz. Tak ada ulama lah yang pergi, yang buat pencerahan beri ilmu pada mereka. Mereka jahil tuan-tuan. Umur 14 tahun tak boleh bersyahadah, 13 tahun tak boleh bersyahadah tuan-tuan. Ha? Tak erti mana wajib pun report ha? Masa konstabel polis tuan-tuan. Kemari polis kan, ha? Tuan-tuan. Bukan ni tuan-tuan, 40% konstabel tak erti mana wajib. Saya tak pelik sebab hok ramai baru tu ramai hok Sarawakian eh Sarawakian Sabah ni 40% tak reti mana wajib inilah tuan-tuan sekalian ni mana kena buat banyak kerja-kerja dakwah dan juga jihad taklim jihad pendidikan kepada umat Islam. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.